Hi guys, hampa kan selalu tanya pokok Beka. Beka tu apa? Bengkang ke? Beka tu apa? Bekas ke? Kami tak pernah tengok pokok Beka seumur hidup kami. Okay, so now saya nak tunjuk tu pokok Beka dan buah Beka. Sekejap kita kait. Okay, red end. Oh, patah. Why just red end and why just red end? Why just red end? Warna black. Banyak semut. Semut. Banyak semut. Hei, jangan dia semut. Kerengga. Kerengga. Okay, okay. Oh, dia pisuk sandang. Tak tutup pula dah. Take Beka. Beka is fruit. Beka is fruit. I want Aiden already. Huh? Why just red and hygiene? Vegetables, not fruit. Vegetables. Wait. Guys, ni Beka dia. Beka muda. Sedap lah. What's this? Beka muda ni yang. Tengok. Kepala dia. Lengoh. Satu je buat ujian boleh. Dia ada pokok yang besar, ada pokok yang kecil. Yang ni kecil comel. Pucuk dia. Ada pucuk ni. Tak risau. I want a green grass of course. What kind is more? There. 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 Kepala. Help. Guys, saya dapat tiga. Tengok orang tu baik-baik nak makan. Sedap. Ha, ni blok muda lagi sedap. Boleh. Ha, bau ni molek lah. Boleh besar molek. Dia mau pergi kupas kulit. Dia kat tengah. Kita nak makan pokok. Kita yang cari pulak. Tu kita bakar kan? Gosok tu kan? Ha, lawak dah. Gosok apa kulit? Kulit. Kalau tak mau bakar, senang rebus. Kulit tegung. Kulit dia pun tak sedap. Tak ada boleh. Boleh. Kalau rebus dia tak sedap lah. Bakar dia nak wangi kan. Okay, basuh eh. Cuci habis kulit. Eh, tuk habis kulit-kulit ni. Aduh. Kan bila kita bakar dah hitam tu kan. Ambil kat tengah ni mata. Mampus makan. Budak-budak muda. Kami bakar molek. Kakak Nisa kata tak dia. Guys, dapat tiga. Tiga ni pun, ya Allah, bercinta nak dapat. Loh ni, sekeping kecil pun RM5-6. Hari tu yang besar RM10 tau. Hari tu boleh lah, hari balik lah. Apa kata? Dia pun nak tu pokok. Ni ada seumur hidup sampai 50-40 tak tu gitu. Pokok ke mana? Okay, Nawah. Inah. Mak nak tengok apa dia, tak tu dia dah. Jom. Terima kasih. Okay, sama. Belajar makan petang.